Diriwayatkan daripada satu perempuan Jumlah dia daripada sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Katanya masuk ke atasku Yang ni ke rumah kami ni Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kerana ziarah kami Nabi ni dia ada jadual dia Dia pun macam satu YB Macam satu wakil ayah Cuma beza dia YB ni bila dekat pelang ayah boleh pamai Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sentiasa duk ronda rumah orang-orang yang ada sahabat-sahabat yang menjadi umat dia ni. Dia sentiasa duk ronda tengok hal ahwal dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pi ziarah rumah dia kata perempuan ni. Perempuan ni dalam syarah hadis dia kata nama dia Salma binti Qais nama perempuan ni. Salma binti Qais. Dia memang orang Madinah. Dia bukan orang Mekah, dia memang orang Madinah. Dia kata Nabi pergi di rumah dia ziarah dan berserta dengan Nabi itu ialah Ali Allah wajah. Iaitu menantu Nabi SAW. Tuan-tuan, Nabi mai ke rumah ni Allahu Akbar. Mau apa lagi? Besar hati. Macam orang Kelantan dulu, Tok Guni Aziz mai rumah dia apa? Allahu Akbar. Besar hati ni tak tahu nak abang. Satu orang yang dia idolize, yang dia apa nak kata idolize ni dia puja dia sanjung dia sayang dia semua benda ada kat orang tu tut, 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 sampai rumah dia Allahuakbar ayam tengah duk mengeram telur dia bismillah. sebelah nak buat gulai jamut, besar hati besar hati bini dia kata abang ayam duk mengeram telur pimpin pui kat tolong tu dia kata apa aku nak buat kenuri ni hak mai ni lagi besar pada ayam ni semelih buat gulai nah ha? tiba-tiba nabi mai dengan menantu nabi siapa dia ali bin abi talib karamallahu wajah dia kata suami kepada anaknya iaitu fatimah radhiyallahu anha kata ummul munzir perempuan tuan rumah ni kata apa dan adalah bagi kami beberapa tandan korma bergantung di rumah kami itu ha, kan rumah gantung tandan korma macam kita gantung pisang mai gantung pisang mai kalau zaman dulu lagi sikit dia gantung apa atas ada kayu dulu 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 atas ada kayu dia gantung apa Dok balut dalam upih pisang ada dalam da, da upih pinang apa lempo saya dani zaman tu rumah tok saya ni kan dapur kayu dapur pakai kayu apa semua ada corong pula duk muih duk muih kan nak pergi menyala api tu corong Poyok-poyok pun semua kemek-kemek kemek-kemek punya poyok ni atas tu yang tak tahan dapur tu tak apalah atas dapur tu dia gantung dia gantung ada serempung duk tu dalam upih pinang kita matan nanti duk usah yang tu lah tok kata ambil apa eh, ya rabat naik tangkap orang tu. apa dia tu lempuk cempedak lempuk derian Allahu Akbar dapat sebiji itu tak apa dah tahan dah sebulan bulan depan pergi duk usah pula kan zaman dah ni tak ada orang tak buat dah lempuk-lempuk ni semua nak nak pergi pegang abu dia kata lagu tu ya kan pun tak buat lah. kan pergi rumah Ummul Munzir duk gantung satu tandan kurma duk datang tu dia kata Maka menanti mana-mana yang sudah masak Maka itulah dahulu dimakan ha, Mana masak pula ambil makan dulu Macam pisang lah Begitu Maka apabila main Nabi SAW kepada kami Dengan Ali bin Abi Talib ini Maka sambutlah kami akan kedatangan Nabi Tak tahu abang lah Nabi Mai ya Allah Akbar. Kalau abang awal sehari Pasukan kompang nanti tunggu depan pintu Seronok <tuh> Nabi Mai kata faj'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kul wa Ali ma'ahu ya'kul maka rawi hadis ini kata maka tampillah Nabi sallallahu alaihi wasallam makan buah kurma yang bergantung itu ha, jadi bila dah Nabi mai semua Nabi ya Rasulullah makanlah kurma hadu gantung tu ha, mana masa ambil makan bila dilihat Ali akan Nabi sallallahu alaihi wasallam makan maka dia pun bangun nak makan sama oh bila dia tengok nabi pulih bawa kurma nak makan dia pun nak terkampi sama ali ni sebagai riwayat di dalam al isabah dia kata itulah kata rawi dan Ali serta Nabi sallallahu alaihi wasallam nak makan. Apabila dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Ali bangun nak terkam makan sama lalu dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Ali nak ambil satu macam yang katuk tangan. Nabi tak bagi dia ambil. Kemudian diketahui oleh Nabi sallallahu alaihi kerana diketahui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Ali baru baik daripada sakit mata tentu dia nak ambil tu hadis tu yang kata orang yang sakit mata ataupun baru baik daripada sakit mata elakkan daripada makan kurma kerini. Okey, sambung hadis tu dia kata faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Aliin mah mah ya Ali fa innaka naqih. Nabi kata kepada dia. Nabi kita sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ali karramallahu wajhah mah mah Stop, stop. Nabi kata, kamu mau makan kurma ni wahai Ali kerana bahawasanya engkau ni baru baik daripada sakit mata dan sakit mata itu apabila dimakan buah kurma jadi teruk ya jikalau tengah sakit mata dan jikalau baru sembuh sakit mata nescaya kembali sakit Nabi kata Ah, dia berkata, hang baru baik sakit mata kan? Eh, hang tak boleh makan kurma. Kalau tengah sakit mata makan, mau nak melarat sakit mata tu. Kalau baru baik makan, sakit balik. Nabi kata dulu tu. Siapa kata ni? Doktor Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doktor, Nabi ni tabib, dia ni doktor. Baik. Baik, Nabi kata kepada dia, hendaklah berhenti kamu, jangan makan sementara sembuh sahabi habis sembuh. Kemudian makanlah buah kurma itu Nabi kata hang baru baik tak boleh lagi bagi baik betul-betul dulu baru boleh makan sambung hadis tu hmm. qala fajalasa ali nampak tuan ni hadis ni dengar baik-baik okay, dia sebut apa fajalasa ali wan nabi sallallahu alaihi wasallam yakul nampak hadis tu kita baca sekali lalu kita tak perasan apa benda yang ulama hadis nak cabut keluar daripada hadis ni Maksud dia kata rawi apabila dengar larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maka Ali bin Abi Talib pun duduk. Bila Nabi dah larang dia hang tak boleh makan, hang baru baik sikit mata. Bila ada Nabi larang tak bagi dia makan, dia pun duduk. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam makan seorang diri. Hadis dia bunyi macam tu, macam tak ada apa-apa. Tuan-tuan tengok perbincangan di bawah, ulama hadis kata apa? Makan berdiri boleh kata boleh. Harus ke haram. Dia mai perbincangan tu. Makan berdiri, boleh tak boleh? Okey. Dengan dalil Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuat yang seperti di ateh tadi, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam makan buah kurma yang duk tergantung, iaitu bermakna Nabi makan sambil berdiri dia kata dan Ali bin Abi Talib yang ditegah Nabi daripada makan dia pun duduk daripada hadis tu dapat faham kata Nabi makan kurma sambil berdiri timbul persoalan boleh tak boleh orang Islam makan sambil berdiri nampak tak begitu teliti ulama hadis di dalam nak mengambil hukum daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat كت ام المنذر تون أم فجعلت لهم سلقا وشعيرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي من هذا فاصب فانه اوفق فانه اوفق لك. مكسونيا كت ام المنذر تون أم maka di dalam itu aku pun pergi ke dapur aku masak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada Sayyidina Ali itu akan syair dan satu tanaman yang bernama silk sejenis sayur apabila sudah masak maka aku angkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Ali pun makanlah makanan yang aku masak tadi ni Ali makan maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Ali daripada masakan ini maka ambillah makan akan dia ha, Nabi kita hak ni yang boleh makan kurma tadi yang tak boleh pasal yang sakit mata baru baik kalau yang makan hang nanti sakit balik ha, ni masak bagi kat kita ni hak ni yang boleh makan sakit mata tak perlu pantang makanan ini kerana bahawasanya bersetuju sangat dengan sakit mata kamu itu maka Sidina Ali pun mengadap makanan itu lalu dipudunya itu, itu tak ada dalam kitab itu saya yang kata ha, lah kata bila tak ada kitab dia anggur semua lah okay. ha, maka dipudunya pudu maksud dia berdaya bagi habis Makan. kata At-Tirmizi bermula ini hadis hasal lagi gharib nah ha? wallahu alam insyaallah lepas ni dia masuk satu tajuk saya minta mau lagi sekali 942 nah ha? kita masuk lepas ni tajuk fid dawa wal tajuk selepas ni ialah bab yang datang pada menyatakan berubat dan anjuran kepada berubah dia akan mai dalam perbincangan yang akan datang ni insyaAllah tuan-tuan panjang umur Allah bagi kelapangan masa tajuk yang akan datang ni dia akan mai perbincangan sekali dengan dia nak cerita kata dalam masyarakat ni dia ni mai ni ada satu golongan yang dipanggil mereka ni golongan sufi golongan yang kununnya beramal sungguh dengan tasawuf ataupun di sesetengah tempat panggil mereka ni golongan suluk mereka nak ambil agama ni dengan cara yang deep deep ni maksud dia apa? dalam ni hak Ustaz Samsuri duk mengajak ni semua ni kulit mereka tak mau yang ni yang ni semua kulit, ni semua syariat mereka mau hak deep punya hak dalamnya, mereka mau isi mereka mau ma'rifat ke okay, tajuk akan datang. Dia kata di kalangan golongan ni depa ni ada yang sampai satu tahap depa kata tawakal itulah segala-galanya. Kalau sakit pun tawakal dekat Allah. Allah bagi sakit, Allah bagi baik. Dia duduk pegang macam tu. Macam ni dia buat terkejut sangat. Ni tahun depan memang ada buat nak baca kalau banyak umur. Dia timai main dia cerita golongan ini, golongan ini. Betuikah Betuikah fahaman yang macam tu. Adakah itu fahaman yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Oh, is a very interesting topic. Ha? dia bawa mai dekat kita dan insya-Allah kita akan tengok. And then next selepas benda tu bab ma jaa ma yut'imul marid. Juga satu tajuk bagus. Dia nak bab kat kita, orang sakit ni patut bagi makan apa? Orang sakit ni, apa makanan yang patut kita bagi kat dia? minta kita jangan sakit lagi sebelum kuliah ni <laughs> supaya dah dengar insyaAllah lepas tu dia main pula tajuk dia kata ma ja'a la tukrihu mardakum ala ta'am wa syarab dia main pula tajuk dia kata apa jangan duk paksa orang sakit makan ataupun minum ni pun nak kena dengar pasal apa kita bila orang tua kita sakit kita nanti paksa Betul tak betul? Ha. Paksa ambil marah-marah. Mak, ha, dia mula. Mak dia panggil tu, Mak kalau tak mau makan, bukan mak yang susah, kami pun susah. Baik. Soal adab dia satu, soal paksa orang sakit makan tu. Ada hadis mai cerita, boleh tak boleh paksa orang sakit makan ataupun paksa dia minum. Boleh ke tak boleh? Dan dalam, hmm, dan dalam perbahasan bila nak habis Dan dalam perbahasan tu pula dia abang apa? Dia kata heran tak heran benda hadut jadi dalam dunia kita ni yang mata kita pun biasa tengok kadang-kadang ni ada orang sakit tak makan, tak minum dan tak drip ayam masuk dalam badan tak mati. Entah macam jumpa dah. Ah, tak biasa pun anggur bila esok kita nanti jumpa. Sakit ni 3 bulan dah. 3 bulan tak makan tak minum dan tak pernah doktor mai di rumah duk drip bubuh glukos ke apa ke tak pernah tak mati adakah dia tak mati ni kerana hantu raya ataupun di sana ada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan saya nak tanya soalan last sebelum kita tangguh uh, kuliah kita tuan-tuan percaya tak kepada Quran dan hadis nabi kita nanti baca kita nanti insyaallah kita nanti bertambah yakin kita kepada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam saya minta maaf banyak-banyak ambil masa panjang kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as.